cepat letak tu. Tak ada 1 2 3 4 5. Oh, pandailah nak pancing. Mana? Dia tak sampai dah, sampai kot. Ma, aku nak apa? Panas ni. Adik, tunggu. Tunggu. Panas ni. Okay. He's got some help. It's Ibrahimovic again. Long, long clearance, and the danger is gone. Nana. Tadi yang dia pegang tu kan, lampu. Dia macam ni. Dan api tu dah nak keluar. Ke pasang dia? Eh, tak ada lagu kan? Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Diana, happy birthday to you. Tiup. Aliyo. Magic. Lagi. Birthday to you, happy birthday to Rania, happy birthday to you. Nana, tiup. Dia nak tiup. Ha, Nana. Ah, tiup Nana. Tiup. Satu ni susah. Tiup. Jom.
Mana lagi? Nak tak buka? Tak ada. Kenapa kek ni sama je? Ya? Dia tak ada yang baunya. Ada. Red velvet. Apa carrot? Apa tak ada red velvet? Ini kek apa? Ha? Ni. Pandan lain. Ni beli mak ada yang 2011. Baby. Dia pilih eh? Adik nak buat apa adik? Sabar. Pasal lampu tu kak? Mesti-mesti yang lampu yang suka. Patutlah yang beli.